Ya, Batu Terima kasih um, Saya Pertama sekali saya ingin tegaskan Bahawa uh, Dengan tidak menyokong Undang-undang ini Tidak bermaksud kita tidak sokong Gaji minimum uh, Apa yang dibentangkan Hari ini adalah Satu perkara yang sangat mengecewakan Kerana Selepas satu proses yang panjang Melalui lab dalam pelbagai perbincangan uh, kerajaan belum dapat menetapkan apakah arah tuju dalam dari segi gaji minimum ini. Di dalam sistem perindustri uh, itu perhubungan uh, perusahaan industrial relation ada dua cara untuk menetapkan gaji. Satu ialah melalui uh, perundingan kolektif atau melalui uh, perundangan, state legislation. Kalau ini adalah undang-undang untuk menetapkan gaji minimum, panggillah ini undang-undang akta gaji minimum. Tapi kalau ini adalah satu alat untuk merunding beraji, panggillah ini majlis rundingan. Tapi tadi saya dengar, ini bill ini, undang-undang ini dinamakan sebagai Majlis perundingan uh, un, uh, gaji Tetapi segala kontennya adalah gaji minimum So itu satu perkara yang sangat pelik Dan you don't call a spade a spade Itulah sebab saya anggap Kalau kita bersungguh committed kepada gaji minimum Apa yang ada di dalam undang-undang ini Tidak membantu untuk menetapkan gaji minimum apa yang kita perlu sekarang ialah kerajaan sepatutnya menentukan satu kadar yang dasar kadar kadar, kadar kadar lantai apakah gaji yang perlu ditetapkan untuk semua tempat. Saya tidak setuju kalau kita kata uh, Pahang ada gaji minimum yang berbeza dengan Melaka atau Johor atau mana-mana tempat. Itu tidak tidak membantu untuk menetapkan satu pasaran yang dianggap sebagai level playing field. Dan ini juga bermaksud kita tidak sepatutnya gaji minimum ini berkait dengan sektoro minimum wage yang dimaksudkan sebagai setiap sektor kita mempunyai gaji yang berbeza. Kenapa begitu? Ini adalah kerana gaji minimum hanya salah satu daripada alat untuk memastikan pekerja di dalam pasaran Kerja dan juga majikan dapat satu penentuan yang tepat. Dia tidak tetap, yang tidak lagi akan uh, di tidak ada pekerja yang didiskriminasikan dan juga termasuk majikan tidak akan didiskriminasikan. Tapi undang undang ini tidak akan mencapai perkara ini. Ini adalah kerana kita telah memesong daripada falsafah perhubungan. Perusahaan di negara kita Iaitu konsep tripartism Tripartism adalah Asas bagi semua undang-undang Pekerja dan juga undang-undang uh, Yang berhubungan dengan uh, perindu, per, per, Perhubungan per, perusahaan Industrial relation Dalam komposisi Yang kita ada hari ini Bukan tripartism Kerana tidak ada keseimbangan Dalam tiga pihak Uh, yang sangat penting kita dalam semua perkara-perkara yang menentukan gaji dua stakeholder yang paling penting ialah majikan employer dan juga pekerja mereka sepatutnya memainkan peranan yang paling penting tapi malangnya dalam keadaan ini seolah-olah state player yang sepatutnya memainkan satu peranan sebagai orang tengah yang neutral memainkan lebih banyak penan dapat lebih banyak Uh, pelantikan dan mereka menguasai proses rundingan ini itulah maksud saya it defeat the purpose kalau kita nak dengan izin kalau kita nak satu rundingan yang yang uh, yang seimbang kita harus memberi ada keberanian memberi kepada kuasa kepada majikan dan pekerja untuk berunding kalau rundingan ini selepas dirunding boleh juga ditolak oleh menteri Atau ditolak oleh kerajaan Dan bersia-sialah kita buat kerja Dan lagi pun dalam tempo Untuk membuat review Taraf gaji ini Setiap dua tahun Dalam pasaran yang dinamis hari ini Kita hanya bersidang setiap dua tahun Untuk membuat recommendation Itu bukan sesuatu yang cukup untuk menangani Pasaran buruh yang ada hari ini Kembali kepada isu representasi atau perwakilan um, Di dalam, dalam akta ini Kita tidak menentukan siapa yang akan Mewakili kepentingan majikan atau kepentingan pekerja Ini tidak ditentu Negara kita memang tidak ada satu tradisi uh, persatuan sekerja yang kuat dan juga tidak ada uh, tradisi majikan atau employer mereka membentuk union. Itu sebab kuasa pelantikan kembali kepada kuasa menteri. Jadi kebanyakan stakeholder akan bagi saya akan akan di di apa tu di exclude dalam dalam proses ini. Adakah menteri boleh kita jaminkan Menteri akan melantik majikan yang betul-betul mewakili kepentingan majikan? Adakah mereka adalah orang yang dipilih oleh majikan atau persatuan majikan? Adakah MTUC atau QPAC akan buat pilihan untuk pelantikan? Ini tidak ada. Dan lagi pun dalam sistem ini banyak uh, SME, uh, perusahaan yang kecil dan uh, sederhana tidak akan diwakili kerana mereka tidak ada union, mereka suara mereka tidak akan akan didengar dan akhirnya mereka tidak dapat menyertai proses untuk menentukan gaji. Jadi bagi saya ini satu undang-undang yang cacat yang tidak membantu dan tidak boleh digunakan sebagai satu alat yang menjaminkan kebajikan dan hak pekerja. Malah juga tidak akan menjamin hak majikan dilindungi dalam keadaan ini itulah kita tidak heran uh, pihak MTUC dan juga termasuk MEF tolak undang-undang ini saya nampak apakah gunanya kalau kerajaan uh, memperkenalkan satu undang-undang yang tidak disokongi oleh dua golongan yang sepatutnya men mendapat manfaat daripada proses ini jadi saya sekali lagi kita rayu kepada kerajaan Undang-undang ini harus dikemaskan lagi Undang-undang ini harus dikembali kepada jawatan kuasa Supaya perkara-perkara yang yang tidak, yang cacat ini, kecacatan ini dapat diperbetulkan Untuk buat sementara Saya tidak, saya agak kita sudah sampai masa Kerajaan boleh menetapkan gaji minimum dengan ...dasar... ...sebagai satu perkara dasar. Dan ini boleh dilaksanakan tanpa undang-undang ini. Kerajaan boleh tentukan sekarang... ...gaji minimum untuk rakyat Malaysia... ...untuk semua pekerja adalah... ...RM1,200... ...atau RM1,500... ...atau RM800. Itu terpulang. Itu hak kerajaan yang... ...mempunyai mandat sekarang. Kenapa kita ingin... Uh, ...melambatkan proses pengistiharan kadar gaji minimum untuk membantu pekerja sekarang dan kita adakan majlis rundingan ini tanpa mandat tanpa satu definasi apa dimaksudkan sebagai sektor adakah semua uh, semua yang bekerja dalam kilang elektronik sebagai satu sektor atau semua pekerja dalam uh, hospital sebagai satu sektor itu tidak ditentukan. Kalau kita masuk dalam dalam uh, gaji minimum sektor, adakah uh, apa tu, jururawat akan di pekerja akan diwakili. Uh, majikan akan diwakili. Ini adalah satu proses yang sangat kompleks dan undang-undang in ini tidak akan membantu. Itulah sebab saya ingin tegaskan sekali lagi. Bukan kita tolak gaji minimum tetapi undang-undang ini bukan undang-undang gaji minimum ini juga bukan satu undang-undang yang membolehkan kita berunding kerana player yang sepatutnya menyertai perundingan ini tidak diberi hak dan juga kerajaan juga tidak mempunyai satu idea yang jelas dan ini satu perkara yang sangat malang kerana kita telah melalui satu proses panjang dengan World Bank dengan konsultan tapi akhirnya kita tidak ada satu undang-undang yang yang boleh membantu. Dengan itu saya sekali lagi rayu kita tolak undang-undang ini dan kita perkenakan satu undang-undang selepas dikemaskan. Sekian terima kasih. Ya, Matan Tadong. Terima kasih Datuk Dipetra. Sebelum tu yang TTM2 boleh minta penjelasan sikitlah. Pada siapa yang Mat? Bodo Datuk yang bertua Boleh? Boleh Saya berhati hari ini Semua Ahli yang berhormat Daripada pihak pembangkang Pakai tai kuning Adakah ini menunjukkan bahawa Mereka ni menyokong perhimpunan haram Yang akan diadakan pada 9 Julai ni Ya ini ini penting Kerana rakyat Siapa mau tahu Siapa cakap haram ni Rakyat mahu tahu bahawa ya siapa menentukan haram ini Ya, yeah. sebab kerajaan polis telah beritahu perhimpunan ini tidak ada permit jadi ianya menjadi satu perhimpunan haram semua orang tahu jadi nampak gayanya yang berhormat daripada parti pembangkang walaupun tahu bahawa perhimpunan itu adalah perhimpunan haram tapi menyokong menyokong sekekuatnya jadi kita nak bagitahu rakyat inilah pendirian daripada saya cadang lebih banyak orang polis lah jangan banyak orang puning Dah kalau pun, pun lebih baik kalau pun tak pakai oh. tai warna apa masalah? Bukan masalah kuning. Okay. Ma masalah, kudin. Mas haram. masalah kalau haram pun apa masalah pakai tai warna kuning? Jadi hari ya. ini ya, sudah, tak sudah, boleh sudah, pakai kuning. Okey, duduk. Yang mama duduk semua ya, Mat. Sudah ya, Mat. Saya saya dah faham apa yang semua sebut tu. Faham. Saya lebih faham lagi pada tu, Mat. Um, saya pun rasa heran. Sebenarnya tak apa-apa yang Wan Dalam Dewan ini Apa saja yang disebut dekat luar itu Tidak mengikatkan Dewan untuk memutuskan apa yang kita buat dalam Dewan Kalau tidak, Parlimen kita boleh diarah buat apa saja Maknanya Saya ditanya tadi, saya kata keputusan dia buat menteri, keputusan dia buat KDN, keputusan dia buat siapa saja termasuk polis yang di luar sana tidak mengikatkan Dewan Rakyat Termasuk pakaian dipakai Jadi dengan sendirinya yang berhormat Nak pakai kuning ke, nak pakai merah ke, nak pakai putih ke Semua sama saja Hanya satu Asalkan yang berhormat duduk lah Saya beri penjelasan Asalkan dia tidak inconsistent Bercanggah dengan kehendak code of dress dalam peraturan jadi dengan itu yang Umat tidak ada apa-apa kesalahan jadi, Ahmad, jangan buang masa lagi, Ahmad. Silalah. Jangan buat pasal dengan saya pula.